Assalamualaikum dan salam sejahtera terus bersama saya Amira Syasha dalam 15 Minit MMTV edisi 22 September 2023. Kita ke berita utama. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan Malaysia kekal bebas daripada sebarang pengaruh luar tanpa memihak mana-mana kuasa besar sama ada Amerika Syarikat mahupun China. Anwar berkata penjiran kerajaan itu disampaikan sendiri kepada Naib Presiden AS Kamala Harris ketika menghadiri Asian Summit ke-43 di Jakarta, Indonesia awal bulan ini. Beliau berkata demikian dalam ucap tama Invest Malaysia New York, anjuran bursa Malaysia di New York semalam. Namun katanya hubungan baik dengan AS turut diimbangi dengan jalinan hubungan yang erat dengan China sejak beliau memegang jawatan Perdana Menteri hujung tahun lalu. Bagaimanapun dari segi pelaburan dan perdagangan, Anwar memaklumkan bahawa AS kekal sebagai pelabur terbesar negara berbanding China. Tahun lalu, AS menyumbang kepada aliran masuk bersih tertinggi ke Malaysia dengan nilai berjumlah kira-kira 37.8 bilion ringgit. Malah bulan lalu, Kedutaan AS di Malaysia menyatakan bahawa syarikat negara itu telah membuat komitmen pelaburan bernilai 100 bilion ringgit dalam pelbagai sektor di Malaysia dalam tempoh 18 bulan lalu, meliputi sektor elektronik dan semikonduktor serta segmen pusat data proses penamaan calon bagi pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri Pelangai akan bermula pada pukul 9 hingga 10 pagi esok. Suruhanjaya Pilihan Raya Pahang sebelum ini mengesahkan tujuh set borang pencalonan dijual setakat 18 September lalu. Masing-masing tiga -masing set dibeli wakil AMNO dan Perikatan Nasional dan sebuah pertubuhan. Sementara itu, Barisan Nasional mempertaruhkan Ahli Jawatan Kuasa UMNO Bentong, Dato' Amizar Abu Adam, manakala PN bakal diwakili naib yang dipertua PAS kawasan Bentong, Kasim Samad. Kasim sebelum ini yang pernah bertanding di Dun Pelangai pada PRU15, namun tewas kepada penyandang Dun itu, Awayaham Datuk Seri Johari Harun. Turut mencuri tumpuan kehadiran ahli AMNO Kampung Sumsum -Sum, -sum Hashelmi DM Sulhasli yang sedia bertanding sebagai calon bebas pada PRK ini. Terdahulu PRK Pelangai yang pertama selepas PRU15 di Pahang akan berlangsung pada 7 Oktober ini. Susulan kematian Johari dalam nahas pesawat terhempas di Shah Alam Selangor pada 17 Ogos lalu. Seramai 16,456 pengundi layak menyunaikan tanggungjawab masing-masing dalam PRK itu termasuk 36 anggota polis dan 3 pengundi tidak hadir luar negara. Polis Perak menjelaskan sesatan terhadap Ahli Parlimen Ipoh Timur, Howard Lee Chuan Ho, yang dikatakan membuat tafsiran tersendiri terhadap ayat Al-Quran susulan video tular baru-baru ini diserahkan kepada Bukit Aman. Ketua Polis Perak Datuk Seri Muhammad Yusri Hasan Basri berkata, sesatan akan dijalankan oleh unit sesatan jenayah terkelas Jabatan Sesatan Jenayah Bukit Aman. Susulan laporan asal atau laporan pertama mengenainya dibuat di Balai Polis Jalan Tun Razak, Kuala Lumpur. Terdahulu, media melaporkan sebuah NGO Jalinan Bersatu Sahabat Jabat Perak membuat laporan polis terhadap Howard Lee kerana didakwa membuat tafsiran tersendiri terhadap ayat Al-Quran. Presiden Jabat Perak Amiruddin Muhammad Daud berkata laporan polis tersebut dibuat bagi meminta sasatan dan tindakan dikenakan terhadap Howard Lee kerana dianggap menghina agama Islam. Sementara itu, Ketua Pemuda PAS Perak yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Manjoy, Hafiz Sabri berkata, penafsiran dibuat oleh Howard menerusi video tular itu amat dangkal serta mengandungi unsur provokasi melampau terhadap kesucian agama Islam. Tidak menafikan cabaran hidup yang dihadapi rakyat kini, Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kosar Hidup, Fuziah Saleh, menjelaskan pihaknya sedang berusaha membantu meringankan beban perbelanjaan mereka yang terkesan. Berkongsi kenyataan melalui laman Facebook miliknya, Fuziah turut mengakui ramai rakyat di negara ini yang susah ekoran peningkatan harga barang. Berharap masyarakat memahami keadaan ini, Fuziah turut mempersoalkan motif penyebaran video lama tersebut. Jelasnya video yang tular itu dibuat berdasarkan konteks yang berbeza, namun diputar sehingga berbeza naratifnya berubah. Terdahulu pada 20 September lalu, media melaporkan bahawa Fuziah menegaskan video yang tular sejak itu telah diambil di luar konteks dan ia merupakan rakaman pada Julai lalu ketika berkunjung di sebuah pasar raya di Langkawi, Kedah. Putusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan negara? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya Berbagai jenis notis, catan kosong, hartanah, tenda, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari, semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari Iklaneka, terutusan Doktor Kita kembali lagi. Seramai 102 penduduk terdiri daripada 33 keluarga dipindahkan di dua pusat pemindahan sementara ekoran banjir kilat di daerah Baling malam tadi. Ketua Bahagian Sekretariat Pengurusan Bencana Angkatan Pertahanan Awam Malaysia Kedah, Major Muhammad Suhaimi Muhammad Zin berkata, dua PPS tersebut adalah Masjid Islahiyah Tawar dan Masjid Binjur Luar. Menurut beliau, menurut beliau hujan lebat itu juga telah menyebabkan air sungai Ketil melimpah ke tebing di Kampung Padang Empang dan Kampung Iboy. Tambahnya, bacaan paras air Sungai berkenaan yang dikeluarkan Jabatan Pengairan dan Saliran, stesen Sungai Ketil di Kampung Kuala Pegang menunjukkan melebihi paras bahaya iaitu 36.19 m setakat pukul 8 malam tadi dan tiada kemalangan jiwa yang dilaporkan. Seorang penganggur didakwa di Mahkamah Seksyen Ipoh hari ini atas pertuduhan merogol adik ipar berusia 11 tahun di Taman Bersatu minggu lalu. Lelaki berusia 20 tahun itu mengaku bersalah terhadap pertuduhan yang dibacakan jurubahasa. jawapan hakim Norita Muhammad Ardani Mengikut pertuduhan, bapa kepada seorang anak itu merogol kanak-kanak berusia 11 tahun 8 bulan itu di sebuah rumah di Taman Bersatu Ipoh kira-kira pukul 11 malam pada 16 September 2023. Bagi kesalahan itu tertuduh didakwa mengikut Seksyen 376 Kurungan 2 Kurungan E Kanun Kesiksaan yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 30 tahun dan sebatan pertuduhan dibaca bersama mengikut seksyen 16 Akta Kesalahan-kesalahan Seksual terhadap Kanak-kanak 2017 yang membawa hukuman penjara sehingga 5 tahun dan sebatan jika sabit kesalahan. Mahkamah kemudiannya menetapkan 23 Oktober depan untuk sebutan semula kes. Kita beralih ke berita luar negara. Seorang kanak-kanak lelaki berusia 8 tahun maut selepas dihempap tembok sebuah masjid ketika sedang mengambil wuduk di Sumatera Barat baru-baru ini. Tembok itu runtuh selepas seorang remaja yang menunggang motosikal hingga hilang kawalan hingga melanggar tembok masjid di tempat di mana secara kebetulan mangsa berada. Dalam rakaman kamera lita tertutup CCTV yang tular dalam talian, murid sekolah rendah itu dilihat sedang mengambil wuduk bersama seorang budak lelaki lain dan secara tiba-tiba dinding itu runtuh menghempap kepala mangsa. Gian yang, Gian yang dilaporkan dikejarkan ke hospital disahkan meninggal dunia akibat kecederaan serius di kepala dan kehilangan banyak darah. Seorang pentadbir masjid memberitahu penunggang motosikal itu mempamerkan gaya bebas dengan berdiri di atas tempat duduk motosikal apabila dia hilang kawalan dan terbabas di tempat letak kereta masjid. Katanya remaja itu adalah sebahagian daripada sekumpulan pelajar yang dikenali sering menunggang motosikal secara melulu. Seorang pengguna pinjaman dalam talian ada kami dipercayai membunuh diri selepas diburu pengutip hutang di Indonesia. Kes itu mendapat perhatian pelbagai pihak termasuk Lembaga Perkhidmatan Kewangan OJK yang meminta pengurusan ada kami menjelaskan mengenai perkara tersebut. Sebagai reaksi, ada kami menzahirkan rasa sedih mengenai kes tersebut namun tidak menemukan sebarang kaitan antara pengutip hutang dengan si mangsa sehingga membunuh diri. Insiden itu mula tular selepas satu akaun di Instagram menceritakan ahli keluarganya bunuh diri kerana tidak mampu bayar hutang di aplikasi itu. Selain sering diburu, pengutip hutang yang mengugut untuk mencederakannya. Keluarga mangsa mendakwa lelaki itu membunuh diri pada Mei lalu dan tidak menjedahkan kepada umum atau membuat laporan polis kerana enggan membuka aib si mati. Mangsa didakwa meminjam wang sebanyak 9.4 juta rupiah bernilai 2860 ringgit namun perlu membayar balik duit itu beserta bunga berjumlah 18 juta rupiah bersamaan 5478 ringgit. Kemaskini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan keuangan, komoditi, IKS, halal naga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Kita kembali lagi. Kita ke berita ekonomi. Kumpulan wang persaraan diperbadankan KWAP melancarkan dana perintis berjumlah RM500 juta ringgit untuk memberi sokongan kepada ekosistem modal ke Malaysia. Ketua Pegawai Pelaburan KWAP Hazman Hilmi Salahuddin berkata, KWAP turut menyasarkan inisiatif pemerkasaan syarikat pemula untuk memacu inovasi dan menyokong daya tahan ekonomi. Menurut Hazman, dana perintis berdasarkan dua kategori strategik iaitu pelaburan ke dalam modal teroka yang memfokuskan Malaysia dan pelaburan terus dalam syarikat yang berada di tahap permulaan. Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran dana perintis oleh Menteri Ekonomi Rafizi Ramli di Auditorium KWAP semalam. Mengulas lanjut, Hazman berkata melalui dana perintis KWAP bukan hanya menyalurkan modal kewangan tetapi juga melabur kepakaran, sumber dan komitmen untuk melihat syarikat pemula Malaysia berjaya melangkah ke pentas dunia, terutama syarikat yang disokong secara terus. Syarikat pemborong perabot dari Amerika Syarikat, Topline Furniture Corporation, Topline, bercadang untuk meningkatkan importnya dari Malaysia dalam tempoh beberapa tahun akan datang kepada 230 juta ringgit setahun. Dalam sebuah kenyataan semalam, Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia, Madrid, berkata syarikat yang berpangkalan di Chicago itu telah mengimport perabot rumah atau kediaman dari Malaysia sejak tahun 2000 dengan jumlah import mencapai kira-kira 840 juta ringgit setakat ini. Topline pada masa ini mengendalikan tiga lokasi pengendaraan di seluruh AS yang merakumi pelbagai saluran termasuk pemborong, peruncit dalam talian dan platform terus kepada pengguna. Dalam pada itu, Matrik berkata Malaysia mengeksport 13.86 bilion ringgit perabot ke seluruh dunia pada 2022 dengan AS menjadi destinasi ekspor utamanya dengan sejumlah 7.24 bilion ringgit daripada jumlah ekspor perabot negara tahun lepas. Beralih ke berita sukan. Malaysia telah meletakkan sasaran sebanyak 27 pingat tanpa mengira warna pada Temashya Sukan Asia Hangzhou 2022 yang bakal membuka tirainya pada 23 September ini dan meminta barisan atlet tidak menampilkan aksi sambil lewa. Naib Presiden Majlis Olimpik Malaysia Datuk Nur Azmi Ahmad menegaskan Kesemua atlet yang menggalas cabaran negara pada temasha kali ini bukanlah pergi sekadar goyang kaki ataupun makan angin. Sementara itu, kontijen Malaysia akan melibatkan 289 atlet yang beraksi dalam 22 jenis sukan yang dipertandingkan. Sukan Asia Hangzhou 2022 merupakan temasha sukan Asia terbesar dalam sejarah menampilkan kira-kira 12,000 atlet lebih ramai berbanding Olimpik. Untuk rekod pada edisi 2018 yang berlangsung di Jakarta, Palembang, kontijen Malaysia hanya membawa pulang 36 pingat keseluruhan yang terdiri daripada 7 pingat emas, 13 perak dan 16 kangsa. Pengadil negara Nazmi Nasarudin bersama dua pembantunya menjadi rakyat Malaysia pertama yang mengadili perlawanan Liga Juara-Juara Asia ACL 2023-2024 menggunakan sistem video bantuan pengadil VAR semalam. Persatuan Bola Sepak Malaysia (FAM) dalam kenyataan semalam memaklumkan Nazmi bersama pembantu Zairul Khalil Tan dan Arif Syamil Abdul Rashid menggunakan VAR ketika mengadili perlawanan di antara Buriram United dan Zhejiang FC yang berlangsung di Thailand. FAM juga memaklumkan sebelum ini AFC juga telah memilih Nazmi dan dua pembantunya itu untuk ditugaskan pada Piala Asia 2023 di Qatar pada Januari 2024. Dalam pada itu, FAM memaklumkan pihaknya kini giat menjalankan latihan dan penyidikan VAR kepada 40 orang pengadil yang dicangka akan tamat pada penghujung Disember ini. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Sabtu 23 September 2023. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya Amira Syasha. Assalamualaikum dan selamat berhujung minggu.